Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada Dr Dayana dan rakan-rakan sekalian. Pada hari ini kami dari kumpulan 7 akan membentangkan topik berkenaan dengan ideologi. Relativisme merujuk kepada pandangan bahawa kebenaran, nilai dan ilmu tidak bersifat mutlak sebaliknya berubah mengikut sudut pandang, budaya dan konteks manusia. Menurut Paul K. Moser, iaitu Sarjana Barat, relativisme ditakrifkan sebagai fahaman bahawa semua tuntutan kebenaran dan nilai bergantung kepada perspektif individu atau budaya. Oleh itu, tidak wujud kebenaran universal yang boleh diterima secara objektif bagi pandangan beliau. Pandangan ini juga seiring dengan Richard Rorty yang menegaskan bahawa tiada cara istimewa untuk mendekati realiti dan setiap sistem kepercayaan adalah sama legitim dalam kerangka sosial masing-masing. Dalam konteks tempatan pula, Profesor Hazim Shah menyatakan bahawa relativisme menolak kewujudan absolute truths dan menganggap bahawa kebenaran boleh dilihat dari pelbagai sudut berdasarkan latar sosial serta budaya yang membentuk pemikiran manusia. Relativisme mempunyai beberapa ciri asas yang sering dibincangkan dalam falsafah moden dan pasca moden. Yang pertama adalah kebenaran relatif, iaitu kebenaran tidak bersifat kekal di mana kebenaran akan berubah mengikut pemikiran, pengalaman dan juga konteks sosial. Kedua ialah tiada nilai universal, iaitu prinsip moral, baik buruk dan benar salah tidak wujud secara tetap. Ketiga, bergantung kepada budaya ataupun individu. Dan yang keempat, menolak objektiviti sains iaitu ilmu tidak dilihat sebagai gambaran realiti objektif tetapi sebagai alat konstruk sosial yang terbentuk melalui kuasa, paradigma dan juga faktor sejarah. Terdapat beberapa contoh relativisme. Pertama sekali adalah paradigma sains iaitu menunjukkan bahawa ilmu tidak objektif sepenuhnya. Kedua adalah moral budaya iaitu menunjukkan bahawa nilai bergantung kepada norma sosial. Dan terakhir pluralisme agama iaitu menunjukkan bahawa kebenaran teologi bergantung kepada kepercayaan masing-masing. Bagaimanakah semua ini berkait? Ketiga-tiga ini bersama-sama menggambarkan bahawa relativisme menyentuh ilmu, moral dan agama iaitu bidang yang paling memerlukan kepastian dan kebenaran universal. Seterusnya, relativisme membawa kesan yang luas terhadap masyarakat dan dunia pemikiran. Antaranya ialah mendorong pluralisme, skeptisisme dan subjektivisme moral. Orang bebas menentukan kebenaran mengikut kehendak sendiri, maka dengan ini kuralah kepastian moral. Kedua, menolak autoriti tradisi dan agama, iaitu tiada doktrin atau wahyu dianggap mutlak di mana fenomena ini akan membuka ruang keraguan terhadap ajaran agama. Yang ketiga ialah menggugat hakikat dan nilai objektif. Konsep benar salah baik buruk menjadi kabur disebabkan nilai sosial tidak stabil. Dan yang terakhir sekali adalah menggoncangkan asas budaya dan norma tetap. Masyarakat kehilangan rujukan moral yang kukuh untuk menentukan perilaku dan keputusan etika. Dalam slide ini, kita akan melihat beberapa kritikan utama terhadap fahaman relativisme. Yang pertama ialah kritikan logik. Kenyataan tiada kebenaran mutlak bercanggah dengan dirinya sendiri kerana jika semua kebenaran relatif, maka kenyataan itu sendiri tidak boleh dianggap benar menjadikannya tidak konsisten secara logik. Kedua ialah kritikan epistemologi. Jika semua pandangan dianggap benar, maka bidang ilmu seperti sains tidak dapat berfungsi kerana tiada asas untuk menilai ketepatan teori kritikan agama pula adalah sistem keagamaan bergantung kepada kebenaran wahyu yang bersifat tetap. Apabila kebenaran wahyu itu ditolak, maka wujud keraguan terhadap prinsip akidah dan ajaran agama. Dan akhir sekali ialah kritikan moral dan nilai. Setiap individu menetapkan sendiri standard baik dan buruk menyebabkan ukuran moral tidak objektif. Secara tak langsung, ia membuka ruang kepada hedonisme, narsisisme dan nihilisme. Kita teruskan kepada penelitian kritikan penolakan terhadap kebenaran moral. Masyarakat tiada panduan untuk membuat penilaian. Kekaburan moral ini akan menimbulkan satu isu di mana ia suka untuk menentukan betul atau salah. Selain itu, epistemologi. Relativisme ini akan menjejaskan perkembangan ilmu. Ia akan membuka ruang kepada keraguan dalam semua bidang ilmu. Seterusnya, penekanan individualisme di mana mereka lebih mengutamakan pendapat peribadi. Masyarakat tidak akan bersatu untuk mencari jalan penyelesaian secara kolektif. Relativisme juga mempunyai pemikiran skeptisisme terhadap secara dan ilmu yang menyebabkan penolakan kepada fakta yang sah dan akan membuka ruang kepada individu untuk memutabalikkan secara dan akhirnya merendahkan nilai ilmu dalam masyarakat. Dan akhir sekali ialah penolakan seni sebagai cerminan realiti menyebabkan hilangnya keaslian dan kedalaman karya, menyukarkan individu untuk memahami mesej penting menyebabkan masyarakat tidak terdedah kepada realiti sebenar. Kita teruskan kepada cabaran. Yang pertama dalam aspek politik dan pentadbiran. Relativisme menyebabkan kesukaran menegakkan etika. Nilai integriti dan accountability menjadi sukar dibentuk kerana amalan salah guna kuasa dinormalisasikan. Menjadikan keputusan pentadbiran tidak stabil dan suka untuk dikawal. Yang kedua adalah ekonomi. Keutamaan diberikan kepada keuntungan tanpa mengambil kira implikasi sosial. Ini membawa kepada strategi negatif seperti eksploitasi tenaga kerja, pencemaran alam sekitar dan akhirnya mewujudkan ketidakseimbangan sosial serta ekonomi. Yang ketiga ialah seni dan budaya. Relativisme menolak nilai moral untuk menghasilkan karya, menyebabkan mesej seni itu lebih bersifat provokatif dan penuh kontroversi secara tak langsung akan menggugat pemikiran serta jati diri masyarakat terdapat beberapa implikasi terhadap fahaman ini. Yang pertama adalah amalan beragama. Relativisme menyebabkan agama terlihat terlalu bebas. Prinsip yang sepatutnya tegas menjadi longgar dan ini membawa kepada pemikiran liberal sehingga ada yang mentafsirkan prinsip agama itu mengikut pandangan peribadi. Yang kedua adalah timbul krisis nilai dan etika. Pemikiran masyarakat akan menjurus kepada hedonisme atau keseronokan sebagai panduan hidup. Mereka tidak lagi bergantung kepada satu garis panduan moral yang tetap. Perkara yang salah boleh dianggap betul kerana semua tindakan dilihat sebagai pilihan individu. Ketiga ketiga, wujud gerakan menuntut hak asasi minoriti. Sebagai contoh, fahaman ini akan membuka ruang kepada golongan LGBT untuk mengiktiraf dirinya sebagai sebahagian daripada masyarakat. Yang keempat adalah kerapuhan sistem kekeluargaan. Amalan hidup tanpa nikah menjadi norma kehidupan masyarakat. Amalan ini merujuk kepada hubungan tanpa melalui proses perkahwinan yang sah. Jadi akan timbul implikasi seperti tiada perlindungan undang-undang kerana status pasangan tidak sah. Akhir sekali adalah hiburan moden. Mesej dan tujuan karya itu dihasilkan tidak jelas. Hiburan tidak lagi berfungsi sebagai medium pendidikan yang efektif untuk membentuk jati diri masyarakat. Seterusnya, di bahagian yang ketiga saya akan jelaskan bagaimana agama khususnya Islam memberikan respon terhadap relativisme pasca moden. Yang pertama, kebenaran bersumberkan wahyu. Islam menegaskan bahawa kebenaran moral bukan sesuatu yang relatif atau berubah-ubah mengikut pandangan individu. Ia mempunyai asas yang tetap iaitu wahyu daripada Allah SWT melalui Al-Quran dan Sunnah. Nilai seperti keadilan, amanah dan menjaga maruah adalah nilai objektif yang tidak boleh dipindah ikut kehendak manusia. Yang kedua, penolakan terhadap kekeliruan moral. Relativisme berpotensi membawa kepada normalisasi tingkah laku yang bertentangan dengan syariah atas alasan pilihan individu. Namun, Islam menolak pendekatan ini kerana nilai moral perlu berpaksikan hukum bukan pada selera atau keinginan manusia semata-mata. Yang ketiga, menjaga makasih syariah. Islam juga menekankan makasih syariah iaitu menjaga agama, nyawa, keturunan, akal dan harta. Jika relativisme melonggarkan prinsip moral, ia boleh mengancam usaha menjaga makasih syariah ini. Oleh itu, agama memberikan batasan jelas agar nilai tidak menjadi terlalu pudar dan tidak stabil. Kemudian kita akan lihat bagaimana tradisi dan akal pula memberi respon terhadap relativisme. Yang pertama, tradisi menawarkan akar identiti. Tradisi menyediakan asas nilai dan identiti masyarakat yang mana ia membantu manusia daripada terperangkap dalam kekeliruan moral yang terlalu fleksibel akibat relativisme. Yang kedua, akal menyaring kebenaran. Dalam falsafah Islam, akal bukan sekadar menerima kepelbagaian pandangan. Namun demikian, akal juga digunakan untuk memahami wahyu, menilai hujah dan membezakan antara pandangan yang benar dan yang terpesong. Walaupun akal mengakui wujudnya kepelbagaian, ia tetap menegakkan prinsip asas yang stabil. Dan yang ketiga keseimbangan antara kebebasan dan prinsip. Tradisi dan akal tidak menolak kepelbagaian tetapi menuntut adanya batas rasional dan etika. Ini penting supaya masyarakat tidak jatuh ke dalam anarki moral iaitu keadaan di mana semua orang menentukan kebenaran masing-masing tanpa panduan. Untuk kesimpulan, ada tiga perkara utama yang boleh kita rumuskan. Dan yang pertama, kebenaran tidak boleh bergantung sepenuhnya kepada perspektif individu. Relativisme yang terlalu melampau akan menyebabkan masyarakat hilang arah kerana tiada lagi nilai bersama yang boleh dijadikan panduan. Yang kedua, wahyu, akal dan tradisi berperanan mengekalkan nilai stabil dalam masyarakat. Ketiga-tiga komponen ini memastikan bahawa perubahan dalam budaya tidak menghapuskan prinsip asas. Yang ketiga, relativisme hanya boleh diterima dalam isu budaya atau perkara ijtihad. Tetapi, tidak dalam isu yang melibatkan kebenaran moral dan akidah. Dalam hal ini, agama menetapkan garis panduan yang jelas agar nilai tidak disalah tafsir. Secara keseluruhannya, agama dan tradisi menyediakan rangka kukuh untuk menilai relativisme pasca modern. Ia memastikan kepelbagaian tidak menghapuskan prinsip asas yang diperlukan untuk membentuk tamadun, identiti dan keharmonian sosial. Sekian daripada kami. Terima kasih.